kita maafkan dia, kita sayangkan dia, kita bagi the right hopes and future dan kita work on it 100%, insya-Allah kita akan dapatkan balik kita punya harga diri yang hebat itu. Assalamualaikum dan apa khabar semua? Saya harap semua sihat. Video kali ini saya akan berbincang dengan anda semua 5 tips berkesan untuk kita tingkatkan ataupun kita kembalikan harga diri kita. Wah, harga diri ataupun dalam bahasa Inggeris orang panggil self-esteem lah. Self-confidence tu adalah satu komponen dalam self-esteem, harga diri. Biasanya orang yang ada harga diri ni, dia punya self-confidence akan datang secara sendiri, secara organically lah. So, 5 tips ini saya akan berkongsi dengan anda semua kerana ada beberapa akibat ataupun kesan ataupun problem lah apabila kita ni, kita tak tahu bagaimana nak meletakkan harga diri kita, harga kita tinggi ke rendah, ataupun dalam bahasa yang lain kita tak tahu harga diri kita lah, our self-worth, self-worth kita ataupun self-admiration. Kita tak admire diri kita, kenapa? So, ada beberapa masalah akan berlaku. Sebagai contoh, bila kita tak ada keyakinan, kita tak ada self-esteem, biasanya kita akan, yang pertama, kita akan mudah terlepas peluang dan ruang yang hebat yang Allah cipta atas muka bumi ini. Banyak sangat rezeki yang melimpah ruah, tapi disebabkan kita ni ada self-doubt, especially kita doubt tentang harga diri kita dan sebagainya, kita lalas, kita rasa macam kita tak layak. Itu yang pertama. Yang kedua adalah biasanya bila kita tak ada harga diri ni ataupun kita punya self-esteem ni agak goyah sedikit, kita ada toxic minded, cara kita berfikir ni quite toxic. Kita tahu kan kita tak nak ada toxic mentality dalam kehidupan kita. So kita nak pastikan tips-tips yang saya akan kongsi dalam video kali ini dapat bantu anda semua, bantu saya juga, untuk kita pastikan kehidupan kita ni penuh dengan hidup yang sihat, yang clean, bukan toxic. Yang ketiga adalah bila kita kurang ada self-esteem ni, kita ada kemungkinan untuk kita sinking ataupun spiraling dalam dunia yang penuh pancaroba ini. The moment kita start doubt diri kita sebenarnya actually going down. So saya nak pastikan anda ada semua, kita punya community, high performance people dalam community kita ni adalah orang-orang yang soaring high. Dan yang terakhir adalah kalau kita tak practice, tak ada self-esteem ni, dia memang akan affect kita punya productivity kita. Kita tak produktif, kita tak happy, badan kita pun akan rasa tak sihat dan sebagainya. Last, eventually, kita sebenarnya self-sabotage. Dan itu kita tak nak lah. Okay, so 5 tips yang saya nak kongsi dengan anda semua ni. Yang pertama adalah saya panggil the right self-labeling. Kita label diri kita dengan the right label lah. Dan apa yang kita nak letak, harga yang apa yang kita letak kat sini adalah harga bahawa kita ni adalah hebat. Kita adalah orang yang hebat. Kenapa saya kata hebat sangat ciptaan Tuhan ini? Saya, anda, adik-beradik anda, mak bapak anda, anak-anak anda ni semua hebat. Kerana saya punya bidang dalam biomedical engineering. Biomedical engineering, saya ingat lagi saya punya masters dan PhD. Saya buat research berkenaan dengan macam mana nak ganti body parts. Contoh tangan kita ada rheumatoid arthritis. Macam mana nak masukkan, nak guna arthroplasty untuk replace balik joint yang ada penyakit ini. Masa saya buat research tu memang kita studykan bagaimana Tuhan cipta kita punya, macam mana we are being engineered, biomedical engineering. Tapi saya tengok dalam konteks how do we being engineered by the God, by the pencipta. Sangat complicated, sangat hebat. 32 trillion cells dalam badan kita. The whole badan kita ada 32 trillion cells. Ada 12 kosong. Itu baru cells. Kita tak cerita tentang tisu lagi. So nak tak nak, sebenarnya ciptaan Allah tu maha hebat. Ciptaan Tuhan tu maha hebat. So kita tahu bahawa ciptaan itu sangat hebat. So anda kena label diri anda sebagai ciptaan Tuhan itu hebat. Kita adalah satu ciptaan yang hebat. Anda hebat, kita hebat. Maka kekallah menjadi orang-orang yang hebat. That right self-labeling itu sangat-sangat membantu untuk anda dapatkan balik anda punya self-esteem ataupun anda protect anda punya self-esteem. Itu yang pertama. Yang kedua ini pun sangat powerful adalah apabila anda record ataupun anda share anda punya self-worth ini with the right people. Ini penting. Kalau dalam bahasa buku yang saya pernah cerita sebelum ini berkenaan dengan genius versus genius, saya ada letak link dekat sini. Kalau kita ni digalakkan untuk kita berkongsi kita punya perjalanan cerita kita, apa orang kata, our ups and down, dengan kita punya ni orang-orang yang tahu kita ni insan yang berharga. Contoh kalau saya dengan saya punya mentor, saya punya adik-beradik, saya punya kawan rapat saya akan cerita macam-macam lah. So bila kita cerita, sebenarnya kita kadang-kadang kita tak tahu kita ni harga diri kita. Tapi bila kita cerita dekat orang yang sangat supportive itu, dia kata, Najri,
kau sebenarnya kau terror, kau cakap bagus, kau boleh explain things very easily, sangat passionate. Kadang-kadang kita pun tak tahu kita ada bakat yang macam tu kan. So boleh guna pakai this very setting ya. Baik, yang ketiga ni pula adalah berkenaan dengan kita boleh pakai a point of pride. Orang panggil ni a point of pride, ataupun momen-momen yang mana menjadikan kita bangga ya. Kita boleh tengok kita punya past dan kita punya future. Ini sangat membantu untuk kita dapatkan kita punya dopamine hormone. Saya malam tadi saya sempat dengar audiobook The Atomic Habit, buku yang sangat famous sekarang oleh insan-insan yang nak belajar tentang productivity untuk mantapkan lagi habit masing-masing. So dalam buku itu dia ceritalah tentang bila kita ada momen-momen yang mengingatkan kita tentang kejayaan kita in the past, ataupun kita punya aspirasi in the future, anticipated reward itu, reward based habits, kita punya dopamine, hormon kebahagiaan ini akan automatically masuk injected dalam diri kita, dan itu menyebabkan kita punya harga diri kita akan meningkat dengan sangat baik. So I would say that macam mana nak dapatkan balik ataupun protect kita punya self esteem ini, kita cuba ingat balik kita punya the moment of pride. Contoh pernah menang award ke, pernah orang kata dipuji ke oleh insan tersayang ke, ataupun pergi vacation mana-mana, anda boleh letak gambar-gambar yang momen-momen yang best itu dekat anda punya dinding ataupun sebelah vision board anda. Vision board itu untuk bantu anda punya future. Tapi anda jangan lupa, sebenarnya bila kita boleh pakai juga kejayaan yang lepas untuk kita tahu harga diri kita. Saya pun banyak jugalah, kadang-kadang ialah kita manusia kan, kita ada time kita down juga. Saya tengok kejayaan lepas, rupanya oh alhamdulillah Nazri, kau sebelum ni pun pernah berjaya kat sini, pernah berjaya kat situ. So sekarang ini hanya teruskan saja, keep going Nazri. Okay, itu adalah moment of pride. Yang keempat adalah apabila anda start mengenali ataupun study diri anda, study yourself ya, belajar tentang siapa diri anda punya asset itu. So kalau saya buat personality test lah once in a while, every 6 months, ataupun kalau saya dengan saya punya student, saya punya audience ke, kalau saya bagi talk, saya akan pastikan bahawa anda kenal diri anda. Please kenal diri anda. Anda ni jenis personality yang macam mana. Anda boleh pakai lah, banyak je dekat luar sana macam-macam. Kalau saya suka pakai yang 16 personality test itu, saya ada letak link dekat bawah bahagian dekat description box. It's a good reference lah, walaupun it's not everything, tapi it's a good reference ya. Saya adalah protagonis. Saya memang people mastery. Saya suka tengok orang berjaya, kerana itu sangat rewarding pada diri saya. Sangat rewarding. Sebab tu saya buat community high performance people dekat dalam channel saya ni lah. Sangat seronok sebenarnya bila kita tengok orang berjaya ni. So anda kena tahu anda punya siapa diri anda. Anda ni orang yang macam mana. Study yourself. Apa kekuatan anda? Yakin dalam 37 trillion cells dalam badan anda ini, setiap itu ada dia punya kelebihan, kekuatan dia. Please study yourself. Alright? Boleh Okay, yang kelima ini adalah sangat powerful. Ni orang panggil practice self compassion, ataupun orang panggil praktis amalkan kita ni sayang diri kita. Untuk insan-insan yang of course lah, kita dah hidup beberapa tahun di atas muka bumi ini kan, ada beberapa kesilapan yang kita pernah lakukan dalam atas muka bumi inilah. Dan kadang-kadang kita ni agak kejam, kita tak nak maafkan diri kita. Kita rasa macam kita tak deserve a brighter future sebab kita dah buat banyak kesilapan in the past kan. Tapi kita kena tahu para penonton, para subscribers, kita ni apa yang ada dekat dalam diri kita ni, first adalah kita kena tahu kita ni hebat. Yang kedua, badan-badan kita ni adalah pinjaman sebenarnya. Dipinjam oleh pencipta yang sangat hebat itu. Dan apabila kita dipinjam barang yang baik ini, hati yang baik, yang asalnya murni fitrah, kejadian yang murni itu, adalah satu amalan yang bagus. Kita maafkan dia, kita jaga dia, kita sayang dia, kita jaga dia elok-elok. So kita akan pulangkan jasad ini dekat pencipta. Ini pinjaman. So bila kita pinjam barang, kita nak pastikan kita pulang dalam bentuk yang elok lah. Itu baru manusia yang berintegriti kan. So sayang diri anda, maafkan diri anda, dan secara tidak langsung anda punya harga diri tu akan kembali kepada standard dia itu sendiri. Standard yang sangat hebat itu. Daripada fitrah kejadian kita, memang kita hebat. Kita maafkan dia, kita sayangkan dia, kita bagi the right hopes and future, dan kita work on it 100%. InsyaAllah kita akan dapatkan balik kita punya harga diri yang hebat itu. Self-esteem itu akan datang kembali, InsyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Self-compassionate, sayang diri anda, love yourself. So kita dah cover 5 tips yang saya dapat kongsi dengan anda semua. Dan insyaAllah sekiranya anda dapat belajar something daripada video kali ini, saya hargai sekiranya anda dapat tekan button like dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye, Assalamualaikum dan jaga diri.